Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13 bersama dengan saya, Hezri Yassin. Calon PAS Dun Sungai Rapat, Ustaz Razid Zainun optimis akan menawan Dun tersebut dalam pilihan raya umum ke-13 kali ini. Saya cukup yakin, bukan setakat kita dapat kembali mandat untuk memerintah Perak, tetapi kita akan menang jauh lebih besar daripada apa yang kita peroleh ketika ini. Menurutnya, ianya tidak mustahil setelah melihat peningkatan sokongan berlaku dengan cukup baik hasil daripada gerak kerja yang dilakukan oleh jentera parti. Katanya, persiapan kali ini jauh lebih baik dan bersedia daripada pilihan raya tahun 2008 yang lalu yang berkesudahan PAS tewas dengan majoriti 636 undi. Kata Razi, PAS kawasan Gopeng telah menggerakkan jentera daripada awal lagi dengan menonjolkan beliau sebagai calon di Sungai Rapat. Ini katanya telah memberi kelebihan kepada jentera untuk menggerakkan calon daripada awal lagi. Alhamdulillah, pada ketika ini kita rasa peningkatan sokongan telah berlaku dengan cukup baik. Hasil daripada gerak kerja yang kita lakukan, di samping kita rasa penculaan pada pilihan raya kali ini jauh lebih baik daripada apa yang kita lakukan pada tahun 2008. Oleh itu, kita memiliki maklumat yang cukup kemas, yang teratur, dan kita tahu selepas ini siapa sasaran yang perlu kita dekati untuk memastikan kemenangan berada di pihak PAS. Jelasnya, sokongan orang Melayu makin meningkat jika dilihat daripada culaan yang dibuat oleh jentera parti. Sokongan bukan Melayu katanya sangat luar biasa, khususnya kaum Cina, yang dilihat akan menjadi peranan besar kemenangan PAS di Dun Sungai Rapat. Saya confirm, ini saya boleh sahkan, sokongan Cina memang luar biasa ketika ini. Apabila kita menganalisa hasil pada tinjauan beberapa pasukan pemantau yang diturunkan dan saya sendiri yang bersama-sama dengan mereka dalam kelompok masyarakat Cina, kita rasa tak kurang daripada 70-80% akan memberi undi kepada PAS dan Pakatan Rakyat. Sekali lagi, saya rasa akan dapat mandat yang jauh lebih besar, mungkin dua kali ganda daripada apa yang kita perolehi pada tahun 2008 yang lalu. Pakatan Rakyat Johor melancarkan manifesto, antara lain menawarkan 10 meter padu air percuma kepada pengguna domestik negeri itu bila diberi mandat mentadbir negeri itu pada pilihan raya umum ke-13 ini. Manifesto yang dimuatkan dalam buku setebal 24 muka surat itu juga turut menawarkan pengurangan cukai harta bagi kediaman kos rendah dan sederhana serta penurunan kadar cukai tanah. Manifesto bertemakan Johor Maju dan Berkebajikan itu dilancarkan Mursyidul Ampas Tuan Guru Datuk Nik Abdul Aziz Nikmat di sebuah hotel. Turut hadir Naib Presiden PAS Salahuddin Ayub, Penasihat DAP Lim Kit Siang, Setiausaha Agung PKR Datuk Saifuddin Nasution Ismail, Pesuruhjaya PAS Johor Datuk Dr. Mahfuz Muhammad, Pengerusi DAP Johor Dr. Bu Cheng Hao dan Pengerusi PKR Johor Datuk Chua Joy Ming. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan seperti biasa akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami, kami melaporkan daripada perspektif sebenar. Ku terdengar suara kebebasan.